bagi pensyarah-pensyarah hubungan ni yang tolong saya buat soalan final dia, sila ambil perhatian. Saya tak kira lah korang tanya pasal teori ke, tanya pasal proses terjadinya Malaysia ke, tapi apabila tertanya pasal prejudice, diskriminasi, stereotip, semua benda ni, konteks dia saya nak Cina bercakap buruk tentang Melayu. Contoh yang saya kasih, konteksnya macam ni. Berdasarkan pengalaman Cina itu, dia cakap kebanyakan Melayu adalah pemalas. Yang penting, berdasarkan pengalaman Cina itu. Tapi Prof, hubungan etnik ni adalah untuk mengeratkan perpaduan. Betul. Semua soalan sensitif macam ini adalah demi perpaduan Malaysia. Semua isu-isu sensitif yang tertanya dalam soalan hubungan etnik adalah untuk mengeratkan perpaduan di Malaysia. Betul. Demi perpaduan Malaysia. Demi perpaduan Malaysia. Perpaduan. Perpaduan. Perpaduan Malaysia. Perpaduan. Dan jangan lupa tanya isu-isu sensitif sekarang, contohnya UEC, That's how mafia works. Please subscribe to my channel, and if you like this vid, might as well check out the other vids that I've made. Thank you for watching.